Hai, selamat malam semua. So, hari tu kita dah ni buat stiffening process. So, hari ni kita nak sambung balik lah. Okay, tengok head body kerah kan. Okay, ni pun kerah dah. Cuma standard lah. Bila kita buat stiffening process, guna shellac ke, guna paling banyak alkohol ke, bentuk akan lari. So, kita kena re-block balik kan. Okay, sekejap lagi kita sambung lah. Okay, so ni dia cara tradisional kita kan, guna periuk ni, steamer. Sebab bila wang air masuk dalam ni, so dia akan jadi lembut. Atau kita blocking kan. Kita memang perlu ni steamer yang kuat gitu ya. Nanti ada rezeki kita lihat canggih ya. Lah kita buat tradisional dulu lah.